stress. Kasi ano, ano yung ulit niya. Ano ulit, hindi ako alam ang ulit niya. Thank you.
hang lo dulu ni. Ni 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 ni. Ha. Pasal sewa dia mahal 20,000. Ha. Kena muntah dah. Tak apa, bawa air lagi kita muntah. Bulan model dia kata pasal hujan tu. Ha. Bulan model. Ha. Jenuh ke? Oh, dia mulai minit lagi eh? Kau minit lagi dia ke? Mana ni, brother? Ni askar. Tengok pak ni kan? Dah kan? Sekarang kan? Kita kerja pula. Saya askar ni. Kita pak ni kan? Keluar tak, Allah, macam nak tahu. Saya ada nak cari Facebook ni. Eh, jadi Facebook. Ini belanggar tadi tu. Bukan. Dia nak inject. Dia holding punya CEO belakang ni. Meeting. Orang kaya-kaya pun ada meeting cepat. Tok M pergi meeting. Ada gosok pun tak apa ni. Jenuh meeting dah ni. Dah ada apa ni dah.